Berapa? Satu. Siapa biri lima ya? Ya. Enam. Itu. Bolong. Lima lah tu tak layak. Ada sebelah lima. Tahu mana ni Gus? Tahu Pondok Rejo. Mama kira mau yang terkena tinggi ini duri. Ah, timun 2000. Glowing timun ni. Apa pecel, Pak? Tepung kan masih, Pak? Tepung jagung. Ria ta, ria. Bo tak kenal. Cukup nambah ya. Yo tak tele gini, Pak. Temun betul. Loro 4,5. Karena 500, Bu. Bo. Anu, beunde. Cuk masak kumlolo. Tepung kriuk pun di toko. Tepung kriuk iya, kita cek tas. Sabar. Ya, Bung. Belas tunggu. Piye, Mei? Oh, iya. Lurus tengah, 4,5. 5,5. Ayo. Itu. Sik, Mei. Eh sal-sal, ini nama tegar sal-sal, nama tegar sabut. Isi ke diri boleh. Ini ada bibet kan lagi ya. Ini udah ngalak, kun lagi lah. Adik! Ini lah, kita tak ngalak sih lah. Oh iyalah. Wes, tahu aja. 2,5. Tek. 5,000 gitu loh. 5,000 aja dimasukin ke. Oh, ngono. Sik mari nih. 4,000. Berarti kira 1,000. Heeh. Kira 1,000. Oh iya, berarti kira 500. Iya. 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 Oh, jajan. 2,000. Loh, iya lah. 2,000. Iya lah. Ah, kira. Temune lober lah kayak ngan.